Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ibnu Hazim Jiad bin Jamal Abdan dari SK Kampung Baru kelas 5 Cemerlang. Pada hari ini, saya ingin bercerita tentang sebuah buku yang bertajuk Mat Kilau, Perjuangan di Bumi Pahang. Kawan-kawan mesti kenal kan pahlawan Mat Kilau? Mat Kilau ialah seorang pahlawan Melayu yang terkenal kerana keberaniannya menentang penjajahan British di Pahang pada akhir abad ke-19. Beliau dilahirkan di kampung Pulau Tawar, Jerantut, Pahang dan merupakan anak kepada Tok Gajah, seorang pembesar negeri dan juga pejuang tanah air. Mat Kilau mula dikenali apabila beliau bersama ayahnya dan pahlawan lain seperti Datuk Bahaman, Tok Janggut, Haji Abdul Rahman Limbong dan ramai lagi pejuang yang bangkit menentang British yang cuba campur tangan dalam pentadbiran di negeri Pahang. Mat Kilau menggunakan taktik perang gerila dan berjuang di hutan-hutan untuk melemahkan musuh. Beliau dianggap ancaman besar oleh pihak British kerana semangat juangnya yang tinggi dan keberaniannya yang luar biasa. Walaupun pihak British telah mengumumkan beliau telah mati di medan perang, Mat Kilau muncul semula pada tahun 1969 dan mengisytiharkan identitinya di hadapan umum. Kisah perjuangan Mat Kilau menjadi inspirasi kepada generasi muda pada hari ini tentang erti keberanian, cinta akan tanah air dan semangat mempertahankan maruah bangsa daripada penjajahan asing. Namanya akan terus terpahat dalam sejarah sebagai seorang pahlawan yang tidak gentar memperjuangkan kebebasan dan kemerdekaan negeri Pahang. Apa ya yang saya dapat daripada kisah perjuangan Mat Kilau? Saya dapat mengaitkan dengan kehidupan kita pada masa kini, iaitu semangat menjaga maruah diri dan keluarga serta negara. Kita janganlah terpesong dengan budaya barat yang menghilangkan jati diri kita sebagai seorang Melayu. Saya akhiri dengan serangkap pantun. Pergi ke kedai membeli selasih sambil disapa si anak Cina. Tidak Melayu hilang di dunia. Saya akhiri dengan terima kasih. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.